بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyibah, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala dapat kita bertemu pada malam ini untuk kita menyambung kuliah kita, iaitu dengan mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Amalan Sunnah Setahun Menurut Al-Quran dan As-Sunnah, yang ditulis oleh Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas Hafizahullah Ta'ala. InsyaAllah kita akan meneruskan penjelasan, iaitu pada bab yang kedua pada muka surat 50, yang di mana kita telah berhenti pada muka surat 50, iaitu pada hadis yang sebelumnya pada muka surat 49, iaitu hadis yang menjelaskan tentang di antara salah satu daripada sekian banyak keistimewaan bagi orang-orang yang menuntut ilmu, Allah kurniakan kepadanya, ya, seolah-olah orang-orang yang berjalan menuntut ilmu ini dia seperti orang yang berjalan menuju ke syurga. Dan ini merupakan kemuncak nikmat keagungan, kerana kita mengetahui nikmat yang paling agung yang akan diraih di negeri akhirat nanti adalah iaitu berjaya memasuki syurga yang Allah janjikan. Dan tentunya mereka-mereka yang berjaya memasuki syurga itu adalah orang-orang yang padanya terpenuhi syarat, iaitu menjadi hamba yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satu ciri orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah, iaitu mereka adalah ahli ilmu, ya, dan beramal dengan ilmunya. Baik, lihat pada muka surat 50, iaitu pada perenggan yang kedua. Berkata Al-Ustaz Hafizahullah Ta'ala, apabila kita melihat para sahabat radhiyallahu anhum, mereka bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu syar'i. Bahkan para sahabat wanita, iaitu sahabiah, juga bersemangat menuntut ilmu. Mereka berkumpul di satu tempat, lalu Nabi SAW mendatangi mereka untuk menjelaskan tentang Al-Quran, menjelaskan pula tentang sunnah-sunnah Nabi SAW. Allah Ta'ala juga memerintahkan kepada para wanita untuk belajar Al-Quran dan As-Sunnah di rumah mereka. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulah innama yuridullahu liyadhhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah innallaha kana latifan khabira. Dan hendaklah kamu tetap di rumahmu, dan janganlah kamu berhias
dan bertingkah laku seperti orang-orang jahiliah dahulu. Dan laksanakanlah solat, tunaikanlah zakat, taatilah Allah dan Rasulnya. Sesungguhnya Allah bermaksud hendak menghilangkan dosa dari kamu, wahai Ahlul Bait, dan membersihkan kamu dengan sebersih-bersihnya. Dan ingatlah apa yang dibacakan di rumahmu dari ayat-ayat Allah dan al-hikmah, yang ini daripada sunnah Nabi-Mu. Sungguh Allah Maha Lembut, Maha Mengetahui. Jadi ini adalah penjelasan tentang contoh teladan yang paling agung para pendahulu kita, yaitu murid yang pertama dan utama, yaitu murid yang terbaik di atas muka bumi ini di dalam menuntut ilmu, menerima ilmu dan beramal dengan ilmu tersebut. Tak lain dan tak bukan adalah yaitu para sahabat Nabi SAW, yang merupakan jajaran lapisan yang pertama di dalam menerima ilmu langsung daripada Nabi SAW. Yang Nabi SAW langsung menerima daripada Jibril AS, yang Jibril AS menerima langsung daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi penghujungnya sampai kepada Allah Ta'ala. Maka itulah sebab dipanggil semua ilmu itu, ilmu syar'i itu adalah ilmu Allah Ta'ala yang mengajarkan. Sebab itulah Allah sebut di dalam Al-Quran, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kepada Allah, Allah akan mengajari kamu. Bagaimana? Lihat dia. Kita duduk dalam majlis seperti ini, dan qadar Allah, takdir Allah, saya yang menyampaikannya. Dan ilmu yang disampaikan ini tentunya dipelajari dari guru sebelumnya. Kemudian guru tersebut belajar daripada guru sebelumnya, dan seterusnya sampai pada Nabi SAW. Maka sanadnya bersambung dari sudut keilmuan. Apatah lagi, ilmu yang kita pelajari itu adalah yang berkaitan dengan qala Allah wa qala Rasul, kemudian dihuraikan, diperjelaskan. Tentu penjelasan setiap ulama itu berbeza-beza, namun tujuannya sama, iaitu satu, agar kita memahami dengan benar bagaimana tujuan Al-Quran dan hadis itu disampaikan. Baik. Jadi di sini contoh teladan terbaik adalah melihat pada para sahabat Nabi SAW dalam mereka menuntut ilmu. Kita melihat bagaimana para sahabat yang paling awal, kaum Muhajirin, Nabi SAW himpunkan mereka di rumah Arkam bin Abil Arkam radhiyallahu anhu, mendidik, membaca, mentarbiyah mereka, mentazkiyah mereka, melakukan tazkiyatun nafs, membaca kepada mereka ayat-ayat Al-Quran. Kemudian para sahabat menghafalnya, tersimpan di dada-dada. Kemudian Nabi SAW mengajarkan, memberikan faham kepada mereka tentang maksud apa yang disampaikan. Dan pada masa yang sama, mendengar, memahami, kemudian mengamalkannya. Jadi tiga tugas Nabi SAW: membaca, tazkiyah itu tarbiyah, iaitu beramal, dan berilmu, iaitu Nabi SAW mengajarkan, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Yang sebelum itu mereka berada dalam kesesatan yang sangat nyata, para sahabat. Kemudian Allah berikan mereka cahaya hidayah di atas iman dan ilmu, maka mereka berjalan dengan didikan langsung daripada Nabi SAW. Nabi SAW tak pernah berhenti sampailah nyawa Nabi SAW diambil oleh Allah Ta'ala, maka berhentilah majlis ilmu yang dilakukan oleh Nabi SAW. Hatta dalam keadaan sakit pun Nabi SAW tetap mengajar, iaitu menyampaikan ayat-ayat Al-Quran sampai yang terakhir. Begitu juga hadis-hadis Nabi SAW di antara peringatan-peringatan besar berkaitan dengan tauhid, agar tetap istiqamah, dan juga tentang solat. Baik. Kalau kita lihat biografi setiap orang para sahabat Nabi SAW dalam menuntut ilmu, sungguh kita akan takjub. Ketakjuban yang sangat luar biasa yang tidak ada tandingannya. Sebut saja semisal ketika berada di bumi Mekah, iaitu sahabat kecil yang merupakan sepupu Nabi SAW. Siapa? Tak lain dan tak bukan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ketika Nabi SAW wafat, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma masih kecil, belum baligh, umur sekitar 13 tahun. Tapi daripadanya telah banyak hadis-hadis yang dia hafal daripada Nabi SAW, dan dia riwayatkan sampai sekarang terpelihara. Itu adalah merupakan ilmu yang paling agung. Sebagaimana yang kita sebut sebelum ini, di antara hadis yang sangat agung yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma adalah hadis tentang
iaitu jagalah Allah, ya, maka Allah akan jaga kita. Ya, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahka. Dan banyak lagi hadis-hadis lain. Ya. Jika kita ingin mengetahui apa sajakah hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, langkah paling cepat, ya, bukalah kitab Musnad Imam Ahmad. Ya, rahimahullah, di situ disenaraikan seluruh hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, termasuk para sahabat lain. Ya, dimulai dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dan seterusnya. Ya. Dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, ya, walaupun dia muda, dia, ya, menuntut ilmu dengan Nabi SAW tak lama. Iaitu dia bersama dengan Nabi SAW sekitar 30 bulan. Lebih kurang berapa? Iaitu 2 tahun lebih. Tak lama. Ya. Dia mendampingi Nabi SAW. Ya. Dan dia memiliki keunggulan dalam satu jurusan yang tiada tandingannya. Iaitu apa? Dia menjadi seorang yang pakar dalam ilmu tafsir. Dipanggil sebagai lautan ilmu. Ya. Salah satu puncanya kenapa? Di samping kesungguhan dia, semangat dia, kerja kerasnya, iaitu dia telah mendapat doa Nabi SAW. Iaitu apa? Nabi SAW mendoakan baginya khusus untuk dia saja. Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Ya, Nabi SAW berdoa kepada Allah, ya Allah, fahamkanlah dia dalam agama. Siapa dia tu? Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Dan ajarilah dia ilmu tafsir. Ta'wil itu maksudnya tafsir. Memahami isi kandung Al-Quran daripada ayat pertama sampai akhir. Ya. Dan setelah itu, ya, setelah kewafatan Nabi SAW, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu tetap menuntut ilmu, gigih dia. Sehingga Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mendatangi, ya, para sahabat Nabi SAW. Ya, para sahabat Nabi SAW yang tinggal sesudah kewafatan Nabi SAW ramai. Lalu dia berkata, ya, dia mengajak salah seorang rakannya daripada kaum Ansar, lelaki Ansar. Mari kita bertemu dengan para sahabat, kita bertanya mereka. Ya, mereka masih banyak, sementara mereka masih banyak. Kerana mereka adalah, ya, iaitu orang yang menjaga khazanah yang sangat agung, ilmu daripada Nabi SAW. Jadi sementara para sahabat ini masih ramai, jangan lepaskan kesempatan bertemu dengan mereka, belajar dengan mereka. Tapi ya, lelaki Ansar itu kata apa? Buat apalah kita nak menuntut ilmu. Ya. Para sahabat tu ramai lagi. Kita ni siapa? Istilahnya begitu. Ya. Dia kata, engkau ni, ya, alangkah anehnya engkau, hai Ibnu Abbas. Apakah engkau, ya, mengira bahawa orang-orang memerlukan engkau, sementara di tengah manusia ada orang-orang di kalangan sahabat Nabi SAW. Maknanya, siapa nak menuntut ilmu dengan kamu nanti? Para sahabat ni kan ramai, lebih senior, lebih dewasa, lebih berpengaruh, lebih terkedepan. Kamu ni orang muda lagi. Begitulah maksudnya. Tapi dia tak peduli. Ya, walaupun dia muda, dia tetap menuntut ilmu. Akhirnya Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menjadi pakar rujuk di kalangan para senior sahabat Nabi SAW. Sehingga Umar radhiyallahu an, Abu Bakar radhiyallahu an menjadikan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu sebagai rujukan dalam, ya, membuat keputusan, dalam fatwa dan pelbagai lagi. Masya Allah. Ya, itulah Allah angkat kemuliaan orang yang menuntut ilmu. Jadi menjadi pengajaran penting bagi kita. Ya, menuntut ilmu itu akan mendatangkan kebaikan yang tak terhitung banyaknya. Ya. Baik, itu secara ringkas. Contoh yang kedua, iaitu sahabat di bumi Madinah yang sangat terkenal. Walaupun dia masuk Islam lewat, dan dia hanya sempat bersama dengan Nabi SAW selama tempoh 4 tahun saja. Tempoh 4 tahun, tapi hasilnya menjadi sahabat Nabi SAW yang paling terkedepan dalam meriwayatkan hadis Nabi SAW. Tak lain dan tak bukan, iaitu sahabat Nabi SAW yang bernama Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ya, Masya Allah. Ya. Jadi dia adalah seorang yang sangat tamak dengan ilmu. Bukan tamak dengan dunia. Dia adalah ahlus suffah, orang miskin. Tinggal di masjid, kerjanya sentiasa mengikut Nabi SAW. Dan tentunya bila dia menjadi pendamping rapat Nabi SAW, sering bersama di sisi Nabi SAW, banyaklah ilmu-ilmu yang tercurahkan kepadanya. Lalu mengikut riwayat, ya, Abu Hurairah radhiyallahu an meriwayatkan hadis yang paling banyak daripadanya saja, ya, iaitu lebih daripada 5,000 hadis. Tu. Adapun sahabat-sahabat lain sekitar 2,000 lebih saja. Dalam jajaran para
sahabat Nabi SAW yang paling banyak meriwayatkan hadis. Nombor satunya adalah Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ya, 5,000 lebih. Kemudian 4 abadilah. Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amru al-As. Ini 4 abadilah. 4 ni adalah yang mereka banyak hadis. Kita lebih, kalau tak silap, 2,000 lebih. Kemudian di kalangan sahabiah, tak lain dan tak bukan, tokoh terkedepan, iaitu Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Begitu juga dalam bilangan seperti itu. Masya Allah. Dan ini di antara mereka-mereka yang terkedepan. Ramai lagi para sahabat Nabi SAW yang alim. Seperti siapa? Iaitu yang dihantar ke Yaman, seorang alim, faqih, mujtahid. Ya, siapa? Iaitu Muaz bin Jabal radhiyallahu an, dihantar ke bumi Yaman. Begitu juga Mus'ab bin Umair radhiyallahu an, seorang pemuda yang alim, dihantar untuk berdakwah ke bumi Madinah sebelum Nabi SAW berhijrah ke Madinah. Masya Allah. Ya, dan banyak lagi kisah-kisah yang sangat menakjubkan. Ya, begitu juga para wanita Ansar, Nabi SAW sebut mereka itu sangat antusias dalam bentuk ilmu, sehingga mereka tak malu untuk bertanya hal-hal yang berkaitan dengan kewanitaan dan sebagainya. Sehingga Aisyah radhiyallahu anha malu dah jawab. Aisyah radhiyallahu anha yang jawab tentang haid, bagaimana nak mensucikan haid. Ya, sebab itu hal ihwal berkaitan dengan wanita. Tapi mereka tak malu, mereka tanya kepada Nabi SAW. Ya, kemudian setelah berlalunya generasi sahabat, datang generasi tabi'in. Ya, tabi'in. Mereka adalah orang-orang yang terdepan juga dalam menuntut ilmu. Bersungguh hebat hidup mereka. Begitu juga para tabi'in. Ya, kita lihat bagaimana Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, imam kita. Dia sejak kecil menuntut ilmu. Hafal Quran dalam usia kecil lagi, 6 tahun, 7 tahun begitu. Ya, kemudian setelah dia berguru dengan guru-gurunya di bumi Mekah, ya, salah seorang gurunya iaitu ahli fiqh yang hebat, yaitu Muslim bin Khalid Az-Zanji rahimahullah, dan gurunya tahu tentang keistimewaan yang ada pada Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Ya, lalu dia belajar ilmu fiqh dengan gurunya. Ya, kemudian Imam Asy-Syafi'i rahimahullah melanjutkan pelajarannya, pergi ke bumi Madinah dalam usia budak lagi untuk berguru dengan Imam Darul Hijrah, yaitu Imam Malik rahimahullah, pemilik kitab Al-Muwatta yang memuatkan hadis-hadis dan pelbagai di dalamnya. Sungguh satu kitab yang indah untuk dibaca, dipelajari. Baik. Ya, dan dia menuntut ilmu dengan Imam Malik rahimahullah, sehingga Imam Malik takjub dengan kecerdasan, kepintaran, kekuatan hafalan, kehebatan bahasanya dan pelbagai lagi. Ya, sehingga Imam Asy-Syafi'i rahimahullah sebelum belajar dengan Imam Malik rahimahullah dalam usia kecil tadi telah menghafal kitab Al-Muwatta dan dibacanya di depan Imam Malik gurunya satu persatu, sehingga Imam Malik takjub, kagum, dan meminta Imam Syafi'i rahimahullah membacanya berulang-ulang kali. Masya Allah. Dan untuk perinciannya, bacalah kisah itu. Ya, jadi Imam Malik rahimahullah di antara guru kedua Imam Syafi'i rahimahullah yang hebat, ketika usia 13 tahun, dia bertemu dengan Imam Malik, dan begitulah seterusnya perjalanan. Begitu juga murid kepada Imam Syafi'i rahimahullah, yaitu Imam Ahmad bin Hanbal, ulama di antara yang terhebat di bumi Baghdad ketika itu. Ya, ketika mana bertemu dengan Imam Syafi'i rahimahullah, datang ke bumi Baghdad, Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah sering kerap sentiasa melazimi dengan Imam Syafi'i untuk mengambil faedah dalam majlis yang diadakan oleh Imam Syafi'i rahimahullah. Ya, sungguh sehingga betapa besarnya jasa Imam Syafi'i rahimahullah kepada Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, sehingga sepanjang usianya dia tak pernah lupa untuk mendoakan, mendoakan kepada Allah untuk Imam Syafi'i rahimahullah. Ya, sebagaimana dikatakan, sesungguhnya aku selalu berdoa dalam solatku untuk Imam Syafi'i rahimahullah sejak 40 tahun yang lalu, dan aku berkata, ya Allah, ampunilah aku, kedua orang tuaku, dan Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Tidaklah aku ketemukan orang yang lebih mengikuti sunnah Rasulullah SAW selain daripadanya. Nampak tak? Ya, sebab itulah seperti guru, begitulah anak muridnya. Imam Syafi'i rahimahullah dikenali sebagai Nasirus Sunnah. Ya. Dan Al-Imam Ahmad bin Hanbal dikenali sebagai Imam Ahlus Sunnah. Dua-dua mempertahankan sunnah. Hebat. Ya, ulama hadis. Maka begitulah kita hendaklah mencontohi para ulama kita, khususnya Imam Syafi'i rahimahullah dan muridnya Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah dalam menuntut ilmu, beramal dengan ilmu,
mengajak manusia kepada ilmu. Ilmu apa? Iaitu ilmu daripada qala Allah wa qala Rasul, di atas pemahaman para salafus soleh. Baik, itu sekadar contoh. Maka untuk memotivasi kita di dalam menuntut ilmu, maka pelajarilah biografi ya tentang para ulama. Beli kitab-kitab yang menjelaskan tentang ya contoh teladan yang sangat agung bagaimana perjalanan ulama dalam menuntut ilmu. Banyak buku-buku itu. Tapi pastikan buku yang muktabar, buku yang autentik, jangan asal beli. Tengok penulisnya, tengok catatan kakinya, tengok rujukannya, pastikan semuanya cerita-cerita yang dipaparkan di dalam itu adalah cerita-cerita yang sahih. Ya, dan nanti saya akan berikan contoh senarai kitab-kitab tersebut ya di dalam terjemahan. Ya, ada dalam bahasa Arab banyak. Nanti juga ditunjukkan kitab yang berbahasa Arab yang bagus untuk kita yang memilikinya. Sebagai dorongan dan motivasi bukan hanya pada kita, tetapi jadikan bacaan itu untuk anak-anak kita membacanya agar mereka termotivasi, terdorong untuk bersungguh-sungguh menuntut ilmu syar'i di samping kesibukan mereka dalam menuntut ilmu dunia. Baik. Laki-laki dan wanita diwajibkan menuntut ilmu, yaitu ilmu yang bersumber dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Kerana dengan ilmu yang dipelajari, dia akan dapat mengerjakan amal-amal soleh, yang dengan itu akan menghantarkan mereka ke syurga. Kewajipan menuntut ilmu ini mencakup seluruh individu muslim dan muslimah. Wajib, tak ada tanpa kecuali. Baik dia orang tua, anak, karyawan, maksudnya orang yang berprofesion, yang bekerja, sibuk macam mana pun, dosen, pensyarah di universiti, sama ada dia pensyarah dalam subjek akademik dunia atau dalam subjek akhirat, ilmu agama, doktor, profesor dan lain-lainnya, apa saja, tak kira latar belakang apa, tetap wajib menuntut ilmu syar'i. Sebab ilmu syar'i itu tidak ada titik noktah. Oh, saya dah selesai, saya dah ada ijazah, maka berhentilah menuntut ilmu. Oh, saya dah ada gelar profesor. Ya, profesor yang paling tinggi, profesor kehormat, profesor diraja, tak perlu belajar, tak mungkin. Ya, kalau kita tengok profesor tu, masya-Allah, alim mereka, spesialis. Ya, terus menuntut ilmu. Rumahnya kitab tak terhitung banyaknya. Ya, tapi pastikan yang mereka pelajari itu, ya jangan lupa, jangan kesampingkan ilmu akhirat. Ya, walaupun mereka adalah seorang yang pakar dalam ilmu dunia, spesialis, tapi jangan sekali-kali mengabaikan ilmu yang lebih spesialis, yaitu ilmu yang berkaitan dengan hak-hak Allah Ta'ala. Seseorang itu tidak dinamakan seorang yang alim kalau dia tidak alim tentang ilmu yang berkaitan dengan agamanya. Kerana ilmu yang berkaitan dengan agamanya itulah yang akan menyelamatkan nanti ketika dia berdiri di hadapan Allah. Ilmu dunia tidak. Ya, kerana ilmu dunia hanya digunakan untuk menguruskan kehidupan di dunia dari sudut keperluan dunia. Ilmu kejuruteraan umpamanya, untuk apa? Untuk menghasilkan produk, untuk menghasilkan kesenangan bagi kehidupan manusia, dan berbagai lagi. Ya, tetapi ilmu akhirat untuk menyenangkan kita di dunia dan juga di negeri akhirat. Jadi sebagai seorang yang berkecimpung dalam ilmu dunia, wajib bagi kita allocate time. Ya, each of our day, setiap hari mesti ada jadual untuk kita membaca. Kalau kita tidak dapat untuk hadir dalam majlis secara fizikal ataupun secara online dan sebagainya, maka hendaklah kita luangkan waktu, allocate time. At least per day kita kena baca kitab. Ya, baca apa saja kitab yang memberi manfaat. Ya, buka kitab fiqh daripada awal. Ya, selesaikan perkara yang fardu ain. Faham banyak isu-isu, banyak masalah-masalah yang perlu kita ketahui. Hal yang berkaitan dengan hukum hakam, tentang solat, tentang puasa, tentang zakat, tentang haji, ya, tentang 10 amalan pada bulan Zulhijjah, tentang ibadah korban. We must make sure, we must well versed dengan perkara-perkara itu. Dengan itu kita tak bergantung pada orang lain. Jadi kita jelas agama kita dengan apa yang kita pelajari. Bila kita tidak faham, lalu kita clarify, bertanya dengan orang yang spesialis di bidang itu. Tak lain dan tak bukan para ulama, para tuan guru, para ustaz yang kita yakini kewibawaan mereka, ilmu yang mereka sampaikan. Maka dengan itu, maka sungguh kita telah melaksanakan dua kewajipan. Hablum minallah, itu prioriti nombor 1, dan hablum minan nas. Jangan dipisahkan, jangan diberatkan dunia, ditinggalkan akhirat. Akhirat itu didahulukan. Ya, dunia itu datang kemudian. Baik, kena ingat. Ya.
Jadi wajib mengetahui ilmu yang berkaitan dengan muamalah mereka dengan Rabb-nya. Itu ilmu nombor 1. Iaitu ilmu yang berkaitan dengan ma'rifatullah. Mengenali Allah agar kita dapat mentauhidkan Allah dalam beribadah dengan benar. Tidak terjatuh ke dalam jurang kebinasaan, iaitu kesyirikan, kekufuran, kebid'ahan, khurafat, takhayul dan perkara-perkara yang bukan daripada agama yang dianggap agama. Maka selamat kita. Iaitu tauhid, rukun Islam, rukun iman, akhlak, adab dan muamalah dengan makhluk. Tu interpersonal skill, social skill dengan manusia wajib belajar. Ada tak dalam Quran? Ada. Ada tak dalam hadis? Ada, terlalu banyak. Sehingga para ulama menghimpunkan, menulis buku-buku khusus. Macam mana hal yang berkaitan dengan adab-adab dan akhlak bermuamalah bersama sesama manusia. Nabi SAW tak terhitung banyaknya. Contoh, Nabi SAW menyebutkan hakku muslim ala muslim sitatun. Hak muslim sama muslim ada 4. Ada 5. Dalam hadis ada lagi. Contoh, bila dia bagi salam, jawab salam. Bila dia sakit, ziarahi dia. Bila dia ajak kenduri, datang. Hantar dia. Bila dia bersin, dia kata alhamdulillah, jawab. Tengok tu. Kecil saja perkaranya, tapi itulah agama. Very particular. Daripada perkara yang very basic, mudah dilakukan sampai sebesar-besar perkara. Selesai. Kemudian bahagian C, pengertian ilmu syar'i. Secara bahasa, al-ilmu adalah lawan daripada al-jahlu. Jahil. Jahil adalah kebodohan. Tidak tahu. Jadi prinsipnya, jangan kita jadi orang yang jahil. Jangan selesa, jangan seronok, jangan bergembira atau relax saja tanpa merasa apa-apa bila kita bodoh dalam jurusan agama. Ini perkara yang tak sepatutnya berlaku. Kita jahil dalam urusan dunia still okay. We still can survive. Betul kan? Tak ada ijazah, SPM fail, tak sekolah, tapi kita boleh masih survive untuk kita hidup. Sebagaimana burung yang keluar di waktu pagi. Burung tak masuk universiti, tak masuk sekolah, tak pandai baca buku dan sebagainya, but still can survive. Untuk urusan dunia, untuk mencari makan, untuk survival, Allah bagi kita akal. Kita lebih pintar daripada burung. Kita lebih pintar daripada ikan di lautan. Kerana mencari rezeki, Allah telah berikan hidayah kepada kita bagaimana untuk mendapat rezeki. Namun, kalau kita bodoh dalam urusan akhirat, kebinasaannya di dunia, kebinasaannya di negeri akhirat. Tanpa kita sedari atau kita sedari. Contoh, kalau seseorang tidak belajar tentang hukum hakam yang berkaitan dengan perkahwinan, dia berkahwin, tiba-tiba dia membuat satu ucapan. Ucapan dia tu boleh menyebabkan terbatal perkahwinan dia. Bahkan jatuh hukum haram bila dia berhubungan dengan isterinya. Contoh, dia tanpa pengetahuan dia telah menzihar isterinya dengan ibunya. Ini boleh berlaku kalau dia tak belajar. Atau dia bermudah-mudah mengungkapkan perkataan cerai umpamanya. Kau kalau keluar rumah tercerai automatik. Dia saja cakap. Dalam hati dia tak, tiba-tiba tengok kawan tu betul-betul keluar. Steady je dia, tak rasa apa-apa. Nampak? Banyak ni boleh berlaku. Dan kiaskanlah kepada perkara-perkara yang lain. Baik. Secara istilah dijelaskan oleh sebagai ulama bahawa ilmu adalah makrifah, pengetahuan. Sebagai lawan dari al-jahlu, kebodohan. Menurut ulama lainnya, ilmu adalah sesuatu yang sudah jelas sehingga tidak perlu untuk diberikan definisi pengertian lagi. Ilmu maknanya apa? Ilmu itu adalah tahu. Bila kita ada ilmu, kita tahu. Kalau tidak ada ilmu, kita tidak tahu. Boleh faham? Dengan ilmu yang kita dapat, itu al-ilm. Dan ilmu ini, dia adalah perkara yang wajib kita belajar. Tak ada orang sepanjang usia dia kata, saya tak pernah menuntut ilmu pun. Semua ilmu datang masuk dalam badan saya. Ilmu laduni. Itu dakwaan yang batil. Itu sebenarnya ucapan daripada syaitan. Kalaulah dia mengatakan dia dapat ilmu laduni, kemudian tiba-tiba dia mengajar ke sana kemari, sungguh dia lebih hebat daripada Nabi SAW. Dia lebih hebat daripada para sahabat Nabi SAW. Dia lebih hebat daripada para aimah kita. Al-Imam Syafi'i rahimahullah, Al-Imam Malik rahimahullah, habis usia, sepanjang usia. Menuntut ilmu sejak daripada kecil. Tiba-tiba dia membuat dakwaan, saya dapat ilmu laduni.
Ya. Entah macam mana tiba-tiba ilmu tu masuk pada saya dan boleh saya menyampaikan. Nak tahu betul atau tidak ilmu laduni, tengok dia sampaikan tu. Qala Allah atau qala Rasulullah atau akal dia saja. Itulah lahirnya ajaran-ajaran sesat seperti ajaran mengenal diri, ajaran kebatinan. Dan tengok akhlak mereka, rosak serosak-rosak, menggunakan perkataan-perkataan yang melanggari syariat, mencarut, mengutuk, mengata orang dengan perkataan-perkataan yang tak sepatutnya, tapi mengatakan, oh kami ahli makrifat, kami ahli hakikat, kamu semuanya tu ilmu kulit, kami adalah ilmu hakiki. Masya Allah, itu benar-benar mereka tu sebenarnya bukan orang yang alim, tapi mereka orang yang sesat lagi menyesatkan. Itu orang yang bodoh, namanya jahil. Tu. Masya Allah, mereka memahami Al-Quran, baca Al-Quran guna dalil, tapi ikut akal dia. Tak pernah para ulama menafsirkan seperti yang mereka tafsirkan. Maka terkesimalah orang yang bodoh, maka sesatlah orang yang bodoh. Sebab itu dengan ilmu yang syar'i ni, tak akan ada orang yang tidak menuntut ilmu. Tengok Nabi Musa AS, alim nombor 1, Rasul bagi Bani Israel, pun Allah suruh menuntut ilmu dengan seorang yang tak dikenali dalam 3 ilmu yang khusus yang tidak diberikan kepada Nabi Musa AS. Nampak? Ni. Jadi kalau ada orang mendakwa dia yang mendapat ilmu kasyaf laduni, lalu dengan itu dia mengajar, tak diketahui siapa gurunya, maka hendaklah kita berpersangka buruk terhadap orang tersebut, berhati-hati dan menjauhinya. Kerana tak pernah dalam sepanjang sejarah orang tiba-tiba pandai dengan sendirinya. Sebab itu penting dalam kita nak belajar, lihat guru itu daripada biografi, background dia, dengan siapa dia berguru, dengan siapa dia mengambil ilmu. Sebab itu para ulama salaf mengatakan ilmu itu adalah agama. Hendaklah kamu perhatikan dengan siapa kamu ambil ilmu itu, sebagaimana yang dipaparkan oleh Imam Muslim rahimahullah di awal mukadimah kitab Sahih Muslim. Baca di situ, faedah yang sangat indah, kukuh dalam meraih ilmu. Cuba lihat Imam An-Nawawi rahimahullah, imam besar. Adakah dia ilmunya dapat tiba-tiba? Manusia mimpi, manusia ilmu laduni, kasyaf? Tak. Sejak kecil, sampai umur 18 tahun berada di kampungnya, kemudian keluar daripada kampungnya Nawa itu, pergi ke bumi pula dah. Pergi ke kota Damsyik, tempat ramainya para ulama, menuntut ilmu siang malam. Sepanjang usia. Zuhud, makan sekali je sebelum subuh. Menuntut ilmu sampai ke malam. Kemudian dah sampai usianya 20 lebih, mula mengajar dan mengarang kitab. Belajar 12 pelajaran satu hari atau mengajar. Masya Allah, hidupnya dipenuhi dengan menuntut ilmu dan menyampaikan ilmu. Dan ilmu-ilmunya semuanya besar sekali keberkahannya. Apa yang dipaparkan dalam kitab-kitabnya, sebut saja Arba'in An-Nawawiyah, sebut saja kitabnya yang nipis-nipis, Bustanul Arifin, sebut saja kitabnya Riyadhus Shalihin, sebut saja kitabnya Arba'in An-Nawawiyah, sebut saja kitabnya yaitu Hamalatul Quran, sebut saja kitabnya seperti yaitu Syarah Al-Muhazzab itu, kitab Al-Minhaj, dan pelbagai lagi kitab Raudatul Talibin, banyaknya. Semuanya adalah ilmu yang dicurahkan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah berdasarkan duduknya beliau rahimahullah dalam majlis guru-gurunya. Begitulah ulama sepanjang zaman. Jadi kalau ada orang seperti itu, kemudian kita lihat pula penampilannya berserabut tak tentu ada, dia tiba-tiba nak diangkat tokoh sebagai yang diikuti, membawa kepada ilmu makrifat, bukan ilmu makrifat, ilmu sesat. Tapi betapa banyak manusia yang disesatkan oleh manusia seperti ini. Sebab apa? Mereka tidak mengetahui kaedah dalam menuntut ilmu, manhaj. Sebab itu wajib mempelajari tentang manhaj, mesti bertahap. Ada peringkat-peringkat sebelum menjadi seorang yang alim. Baik. Dan ilmu itu boleh dipelajari secara formal atau tidak formal. Ada orang dia masuk universiti sejak daripada sekolah rendah, sekolah menengah, tingkatan 1 sampai universiti, aliran agama dia. Step by step, tingkatan 1, tingkatan 2, tingkatan 3. Nanti masuk ambil sanawi, ambil STAM, bagai-bagai lah. Masuk universiti, ambil jurusan agama. Ada orang tidak demikian. Ada orang belajar dengan pelbagai ilmu agama ni boleh dipelajari dengan pelbagai cara. Dan ingat, agama ini bukan milik otoriti orang yang belajar agama semata-mata. Takhasus di bidang itu, tak semestinya. Ada orang yang barangkali backgroundnya adalah urusan dunia. Dia engineer, dia doktor, dia pharmacist, dia accountant, dia chef, apa saja. Tapi dia
allocate time dia untuk belajar secara bertalaki. Ya. Dia atur waktu dia. Dia bekerja di siang hari, di malam hari dia berguru dengan syekhnya, dengan ustaznya. Ya, sebut saja subjek apa dia nak belajar. Tentu yang paling basic. Ya, naik satu-satu. Ya, belajar tentang akidah, berbagai kitab akidah dia pelajari. Ya, dia belajar tentang fiqh. Ya, tentunya dimulai dengan kitab yang paling ringan, ringkas. Ya, belajar dalam mazhab Syafi'i umpamanya kitab Safinatun Najah ataupun kitab kitab apa ni? Kitab Matan Abi Suja dan sebagainya. At least dia lepas kitab-kitab seperti itu. Belajar tentang ilmu hadis, Arba'in An-Nawawiyah, ilmu mustalah hadis, ya, ilmu ulumul Quran, ya, ilmu usul fiqh, qawaid fiqhiyah dan pelbagai lagi. Ya, asas-asas dia. Ya, tentunya belajar bahasa Arab dan pelbagai lagi, belajar ilmu tafsir, belajar tentang ilmu menghuraikan hadis. Ya, ini adalah semua orang boleh melakukannya. Walaupun dia tak belajar secara formal, tapi dia boleh belajar secara informal dengan guru-gurunya. Ya, dia pergi bertemu dengan tok gurunya, dengan ustaz. Ustaz, saya nak belajar dengan ustaz kitab A. Pergi dengan ustaz ni, saya nak belajar kitab B. Ya, bayangkan kalau 10 tahun, 15 tahun dia belajar, sudah berapa banyak kitab. Dan orang yang seperti ini belajar, dia Masya Allah, Allah berikan keberkahan. Kenapa? Mereka belajar atas keinginan. Mereka tahu apa yang mereka ingin capai. Mereka tahu dengan ilmu itu nanti mereka akan sampaikan. Ya, orang yang belajar agama, ya, belum tentu. Kerana mereka barangkali dulu diajak belajar kerana paksaan mak ayah yang hantar, bukan kesedaran. Sebab itu bukan semua yang belajar keluar daripada ya, jurusan agama menjadi orang yang mengajar, tak. Ya. Jadi ini sebenarnya berbalik kepada cara dan keinginan masing-masing, tujuan. Kalau kita memiliki tujuan yang jelas, maka kita akan pasti Allah berikan ilmu. Sebab itu ilmu tidak mengenal ya sama ada secara rasmi atau tidak rasmi, sama ada belajar ya takhasus ataupun dia belajar di samping dia menguasai ilmu dunia, pakar dia, ya, tapi dia juga diberikan kemampuan ruang yang sangat luas untuk dia menguasai ilmu agama. Dan belajar ilmu agama ini bukan mesti lamanya masa. Ada orang, alah, awak belajar agama 3 tahun aja, macam orang alim. Tak. Tak semestinya orang belajar puluhan tahun lebih alim daripada orang belajar 5 tahun. Ini kaedah yang kaedah yang tidak melazimi. Cuba tengok Abu Hurairah radhiyallahu anhu berbanding dengan para sahabat Nabi SAW. Cuma 4 tahun saja dapat bersama Nabi SAW. Tapi sahabat Nabi SAW yang alim dari ilmu hadis, 21. Berbanding dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu sejak awal lagi. Hadis yang diriwayatkan oleh beliau radhiyallahu anhu sedikit. Jadi dalam ilmu hadis siapa yang lebih alim? Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Begitu juga Ibnu Abbas radhiyallahu anhu tadi, kecil. Nabi SAW wafat umurnya 13 tahun, belum balik. Tapi pakar nombor 1 tafsir Quran. Bukalah kitab tafsir mana, pasti ada nakalan daripada ya nukilan ya daripada perkataan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Jadi apa dia? Kemampuan menyerap ilmu Allah berikan kepada apa? Kepada sesiapa saja yang bersungguh-sungguh. Sebab itu Al-Imam Syafi'i rahimahullah sebut salah satu syaratnya adalah ihris. Ya. Tu, zakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustaz wa tulu zaman. 6 ni barang siapa yang ada, ya, tidak mengenal erti usia, tidak mengenal erti tempoh masa, tapi yang dikenali adalah kemahuan kesungguhan. Ya, Masya Allah. Ya, istilahnya begini, umur yang berberkah, quality time. Banyak orang belajar 15 tahun, 10 tahun, tapi not quality time. Tak bersungguh dia. Santai. Tok guru ajar dia tidur, dia lena. Tapi belajar berapa lama? Setahun, satu kitab pun habis. Tapi banyak yang dia tak raih. Tapi ada orang takhasus dia dengan ustaz tu, baca kitab yang sama. Tak setahun, tapi sebulan habis. Intensif. Ya, Masya Allah. Ini contoh-contoh. Jadi ini kaedah-kaedah yang hendaklah kita fahami. Barang siapa ada kemahuan, maka pasti ada jalan. Dan Allah pasti akan memberikan mereka ilmu. Ya, baik. Jadi, adapun ilmu yang kita maksud adalah ilmu syar'i, iaitu ilmu yang diturunkan oleh Allah Ta'ala kepada Rasulnya berupa keterangan dan petunjuk. Jadi, ilmu syar'i, ya, bukan ilmu dunia. Ilmu dunia itu, ya, maka terserah, ya, manusia dalam ilmu tersebut. Adapun ilmu syar'i, maka dia ada disiplinnya, ada syaratnya, dan pelbagai lagi. Maka ilmu yang di dalamnya terkandung pujian dan sanjungan adalah ilmu wahyu, iaitu ilmu yang diturunkan oleh Allah sahaja. Baik. Jadi ilmu yang dimasukkan di sini, yang ditekankan adalah berkaitan dengan ilmu apa? Ilmu syar'i, iaitu ilmu agama. Pengertian ilmu yang bermanfaat. Apa makna ilmu yang bermanfaat?
Maknanya ada ilmu yang tidak bermanfaat. Ya. Dan memang ada ilmu yang bermanfaat, tapi akhirnya menjadi tidak bermanfaat. Letih saja je belajar. Ya, habis usia belasan tahun, tapi at the end nothing. Worst case zero. Useless, tak guna langsung. Banyak tak ilmu seperti itu? Banyak ilmu yang kita belajar kat sekolah. Betapa banyak ilmu yang kita belajar sia-sia, tak digunakan langsung. Memang kebanyakannya tak digunakan. Masya Allah. Ya, sungguh menyedihkan. Belajar ilmu lukisan, apa yang kita pakai? Ya, sekarang ni komputer yang buat kan. Semua je boleh buat. Ya. Ya, belajar ilmu muzik kat sekolah dulu. Betul kan? Zaman kita ada ilmu muzik tu. Seni. Ya, sambil lukisan ada ilmu kelas menyanyi. Apa faedah? Langsung tak ada faedah. Ya. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah yang meninggal pada tahun 728 Hijrah mengatakan, ilmu adalah apa yang dibangunkan di atas dalil, dan ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahih, kalam yang sahih. Ya, ilmu adalah berdasarkan dalil. Ya, dalil apa? Yaitu daripada Al-Quran dan As-Sunnah yang dibawa oleh Nabi SAW. Semuanya adalah ilmu yang bermanfaat. Terkadang ada ilmu yang tidak berasal daripada Rasulullah SAW, namun dalam urusan duniawi. Ni seperti ilmu kedoktoran, ilmu hitung, ilmu pertanian dan ilmu perdagangan. Ini ilmu bermanfaat dalam mengurusi dunia. Sebab salah satu, ya, sebab Allah Ta'ala ciptakan kita sebagai untuk memakmurkan dunia. Ya. Khalifah dan pemakmur dunia. Jadi khalifah dan memakmurkan dunia ni, ya, tentu ilmu terasnya adalah ilmu syariat tadi. Yang kedua dibantu dengan ilmu duniawi. Sebab apa? Nak mengolah dunia. Ya, istikmar. Wa ansha'akum wasta'marakum fiha. Dan surah Hud. Allah jadikan kita ni semua daripada tanah. Ya, dan menjadikan kita sebagai pemakmur dunia. Nak memakmurkan dunia mesti ada ilmu. Dan Allah buka ilmu itu seluas-luasnya. Dan ilmu itu berkembang. Dia berkembang luas. Ya, dulu contoh, ya, nak pergi satu tempat ke satu tempat, naik unta, naik kuda, naik keldai, naik gajah. Ya, sekarang tak payahlah. Ya, sekarang orang dah boleh terbang lah. Dulu naik pesawat terbang, sekarang dia boleh terbang dah sendiri. Ada alat dia. Dia boleh terbang ke sana. Tu. Tak lama lagi semua orang boleh terbang. Sekarang only certain people aja. Itu pun masih ada limitation. Distance dia, alatnya masih berat. Tak lama lagi dia makin canggih. Ya, macam burung kita jadi. Masya Allah. Dunia jadi bertambah dekat. Ya, nak pergi kuliah senang saja. Ya, naik tiba-tiba tu masuk dalam majlis ilmu. Masya Allah. Ya. Baik. Ibnu Rajab Al-Hambali rahimahullah yang meninggal pada tahun 795 Hijrah mengatakan ilmu yang bermanfaat akan menuntun kepada dua perkara. Apa tanda ilmu itu bermanfaat? Ada dua ciri. Pertama, iaitu ilmu yang membawa kepada mengenal Allah Ta'ala dan segala apa yang menjadi haknya berupa nama-nama yang indah, sifat-sifat yang tinggi dan perbuatan-perbuatan yang agung. Hal ini mengharuskan adanya pengagungan, rasa takut, cinta, harap dan tawakal kepada Allah serta redha terhadap takdir dan sabar atas segala musibah yang Allah Ta'ala berikan. Tentulah ilmu ini ilmu awal wajib. Awal wajib ma'rifatullah, iaitu ayyuhidullah fil ibadah, iaitu mentauhidkan Allah dalam beribadah kepada Allah. Ilmu awal wajib. Kenal Allah bagaimana? Yaitu dengan mentauhidkan Allah, beriman bahawa Allah adalah Rabb kita. Dia adalah Al-Khaliq, Al-Malik, Al-Mudabbir, dan dia adalah Al-Ilah, Al-Ma'luh, Al-Ma'bud. Itulah yang tersimpul. Jadi awal wajib belajar apa? Tentang kalimah At-Tauhid. La ilaha illallah. Itu yang pertama. Ya, kita naik saksi rukun Islam tu kan? Tengok. Rukun Islam dengan rukun iman sama aja. Rukun Islam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rukun iman, lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi. Ini apa? Lillah. Sama tak ni? Dua. Beriman dengan Allah. Ni iaitu kita mengiktikadkan, yang menetapkan tidak ada Rabb yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Allah. Maknanya kita kena tahu siapakah Allah Ta'ala itu. Nama-namanya, sifat-sifatnya, perbuatannya, zatnya, ya, hal yang berkaitan dengan Allah Ta'ala. Bagaimana kita nak tahu? Quran. Bagaimana kita nak tahu? Hadis Nabi SAW. Ya. Jadi pada masa yang sama kita kena tahu Tuhan-Tuhan palsu itu siapa.
Sebab tiada yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Allah. Sebab kenyataannya manusia ramai tersesat, tersalah jalan, mengambil sekutu-sekutu dalam beribadah kepada Allah. Sampai hari ini, majoriti menjadikan Tuhan selain Allah untuk dijadikan roh. Padahal mereka bukan Tuhan, mereka adalah makhluk. Bahkan mati lagi. Ya, kita jentik dia pun dia tak boleh buat apa. Seperti patung-patung berhala. Ya, pada zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Seperti patung-patung berhala pada zaman Nabi Nuh alaihissalam. Seperti patung-patung berhala yang banyak bertibaran di zaman sekarang. Khususnya orang-orang yang beragama Hindu itu. Ya, canggih bukan main patung ni. Macam-macam tangan ada. Tangan, kaki, macam-macam. Ya, maka ini bukan perkara baru. Dah ada contohnya dulu. Ya, begitu juga orang yang menjadikan makhluk. Iaitu planet yang terbesar yang kita nampak, matahari. Ada orang menyembah matahari, iaitu kaum Majusi. Penyembah api. Ada orang menyembah bulan. Ada orang menyembah bintang. Ada orang menyembah lembu. Kambing. Ya, macam-macam. Ada orang menyembah syaitan. Lucifer tu, Lucifer, Illuminati dan berbagai Freemason tu, syaitan tu. Ya, yang semuanya sebenarnya syaitan. Tu. Ya, tauhid. Semuanya tu tauhid. Ya, sebab itu Allah ingatkan, walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wa yajtanibut tauhid. Ma mana at-tauhid? Ma ubida min dunillah. Apa saja yang diibadahi selain daripada Allah, maka ilmu ini yang mula-mula wajib dipelajari. Ilmu ini yang paling bermanfaat. Supaya apa? Ilmu inilah bila benar kita berjalan di atasnya, kita selamat di dunia, selamat di negeri akhirat. Jika tidak, walaupun kita hebat dalam urusan dunia, canggih macam mana pun, pakar macam mana pun, doktor pakar mata, doktor pakar jantung, doktor pakar bius, doktor pakar telinga, doktor pakar hidung, doktor pakar COVID, tapi kalau tidak mengenal Allah, bagaimana akan selamat? Tidak ada faedah. Faedah ilmu itu berfaedah, tapi tidak dapat menyelamatkannya untuk bertemu dengan Allah nanti di negeri akhirat. Baik, yang kedua, mengetahui segala apa yang diredai dan dicintai oleh Allah Ta'ala, dan menjauhi segala apa yang dibenci dan dimurkainya, berupa keyakinan, perbuatan yang lahir dan batin, serta ucapan. Ya, jadi ilmu yang kedua adalah apa? Tentang apa-apa yang Allah perintahkan. Maksudnya ibadah. Tadi tauhid mula-mula. Kemudian setelah tauhid adalah kewajipan seorang hamba tunduk taat dalam melaksanakan apa yang Allah perintah. Ya. Ya. Permisalannya seperti apa? Tu. Seperti solat, puasa, zakat, menyembelih, nanti berkorban, ya, berpuasa, menunaikan haji dan pelbagai lagi. Ya. Jadi, dan menjauhi perkara-perkara yang dilarang oleh Allah, dosa dan maksiat. Kalau tak tahu dosa dan maksiat, pasti akan terjatuh ke dalamnya. Ya. Perkara dosa maksiat dianggap perkara okey, tak ada masalah. Maka dia berbuat. Sungguh dia telah meletakkan dirinya ke jurang kebinasaan. Jadi hal ini mengharuskan orang yang mengetahuinya untuk bersegera untuk melakukan segala apa yang dicintai dan diredai Allah Ta'ala, dan menjauhi segala apa yang dibenci dan dimurkainya. Apabila ilmu itu menghasilkan hal ini bagi pemiliknya, makalah inilah ilmu yang bermanfaat. Ya. Bila-bila sahaja ilmu itu bermanfaat dan akan menancap kuat ke dalam hatinya, maka sungguh hati itu akan merasa khusyuk, takut, tunduk, mencintai dan mengagungkan Allah Azza wa Jal. Maka jiwa merasa cukup dan puas dengan sedikit yang halal dari dunia, dan mereka kenyang dengannya, sehingga hal itu menjadikannya qanaah dan zuhud di dunia. Bayangkan, kalau kita tidak mempelajari tentang nilai dunia ini, berdasarkan penjelasan daripada Allah Ta'ala yang tak terhitung banyaknya ayat-ayat di dalam Al-Quran, begitu juga penjelasan Nabi SAW yang banyak tentang tercela dan terhinanya dunia ini, ya, maka pasti akan ramai orang terjatuh ke dalamnya. Dan itulah kenyataan kita lihat manusia betapa banyaknya yang rakus tamak dengan dunia. Tapi Islam dia mengaku, ya, siang malam wiridnya duit, saham, macam-macam, ya, dengan pelbagai gaya dan cara, ya. Tapi tak keluar daripada perkataan mereka, besok, ya, kita dah akan memasuki 1 Zulhijjah. Sebagaimana mereka bersungguh berceramah tentang dunia, mereka tak bersungguh berceramah tentang kedatangan bulan Zulhijjah yang sangat agung. Ya, mereka anggap itu adalah urusan ahli agama, urusan ustaz. Ya, aku ni pakar bahagian saham, ni kerja aku. Ajak manusia supaya kaya dan bergaya, jangan jatuh miskin. Betul dari satu sisi, tapi salah daripada sisi yang hakiki. Sepatutnya dia juga, ya, sama,
Sebab ibadah itu bukan milik ustaz, bukan milik tok guru, milik kita semua. Kita ni namanya abdun, hamba. Maka kena bertindak sebagai hamba, iaitu menyerahkan seluruh diri kita, pasrah dalam menunaikan hak-hak Allah dan hak Rasul. Boleh faham? Ya, dia cakap penat ni, nak bagi faham sungguh-sungguh. Kerana banyak orang yang terjatuh ke dalam dunia semata-mata. Ya, mereka tak nampak penampilan mereka. Ya, dari sudut ketakwaan, kesolehan tak nampak. Dia nampak cara gaya dunia, anak-anak dunia. Padahal jadilah orang kaya yang bertakwa kepada Allah. Cuba lihat para sahabat Nabi SAW, kaya mereka, sangat kaya. Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu an, Utsman radhiyallahu an, Abu Bakar radhiyallahu an. Tu kaya tu. Tapi kaya mereka, dia tak pernah lekang di bibir mereka mengingati Allah. Tak pernah lekang lisan mereka daripada membaca ayat-ayat Al-Quranul Karim. Tidak pernah mereka melangkaui, masuk ke dalam kemaksiatan. Ya, Masya Allah. Dan mereka tidak menjadikan dunia itu melekat dalam hati mereka. Ni pengarang kata, qanaah. Bila Nabi SAW istiharkan ya, tentang jihad dan sebagainya, berinfak, mereka orang yang paling terkedepan. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, habis semua harta dia bagi. Umar radhiyallahu an, bagi banyak. Utsman radhiyallahu an, bagi banyak. Dan para sahabat yang lain, Masya Allah. Kerana bagi mereka, dunia ini tidak ada nilainya. Dunia, dia hilang, dia boleh dicari ganti. Betul kan? Dunia, ya, boleh dicari ganti dengan syarat berusaha. Tapi agama kalau hilang, bagaimana nak diganti? Hilang umur selama 40 tahun, tak pernah solat. Hilang umur selama 40 tahun, tak pernah menuntut ilmu syar'i. Hilang umur selama 40 tahun, tak pernah berpuasa, tak pernah bersedekah. Tapi hilang usia itu dimanfaatkan dengan perkara-perkara sia-sia, perkara lara, perkara maksiat penuh prestasinya. Ya, bersungguh puluh dengan ilmu dunia, habis duit beribu-ribu, ya, agar jadi orang yang hebat, berjaya, cemerlang. Tapi apa guna? Harta itu nanti akan menjadi apa? Musuh baginya di negeri akhirat. Dan Allah Ta'ala tak pandang harta-hartanya. Kenapa? Dia kufur nikmat terhadap Allah. Harta tu menjadi boomerang, backfire, istidraj, ya, di dunia. Jadi kena ajar diri kita ni, jangan cinta dunia. Ya, dunia itu tidak ada nilai. Kalau dunia itu ada nilai, pasti Nabi SAW tunjuk contoh kepada kita. Sayangilah dunia, cintailah dunia. Ya, rebutlah dunia. Tak, Nabi SAW sebut apa? Rebutlah 5 peluang sebelum datang 5 peluang. Betul kan? Waktu apa? Muda sebelum tua. Waktu sihat sebelum sakit. Waktu senang sebelum susah. Waktu sibuk sebelum, waktu lapang sebelum sibuk. Nampak apa tu? Ni untuk guna untuk apa ni? Tu hidup sebelum mati. Yeah. This is the most important asset that you have. So you have fully manage it according to the Allah requirement. Dunia, tapi jangan lupa urusan akhirat. Kalau nak senang, guna rumus equality. Sebagaimana kau bersungguh dalam urusan dunia, juga bersungguh dalam urusan akhirat. At the same power. Itu paling minimal. Tapi sebenarnya tidak. Akhirat tu melangkaui dunia. Boleh faham? Masya Allah. Ingat, kita sibuk dalam urusan dunia. Bila sampai hayya as-salah, hayya al-falah, hentikan seluruh kerja dunia. Bila kita diuji dengan dunia, ya, diberi pilihan di antara dunia dan akhirat, tetap akhirat. Awak nampaknya saya beri kata akhir. Kalau awak tidak berubah, ya, kalau awak tidak cukur janggut, kalau awak tidak, ya, tukar daripada penampilan berjubah pakaian ni, muslimah ni, tukar saya nak awak pakai seluar jin bagai-bagai, ya, atau pakaian seperti wanita-wanita lain, ya, awak akan diberhentikan kerja. Okey, tak apa. Saya sanggup demi mempertahankan agama saya. This is my principle. I fear Allah. You, nothing. You are not God. Bukan awak yang bagi rezeki saya. Allah Ta'ala yang beri rezeki saya. Hebat tak ni? Hebat. Cuba lihat kisah-kisah yang telah berlalu. Nampak? Ahli sihir Fir'aun mendapat privilege dalam kerajaan Fir'aun. Betul kan? Satu kelompok elit dalam di kalangan ahli bangsawan. Sebab apa? Mereka adalah, ya, salah satu daripada department dalam kerajaan Fir'aun. Dulu ahli Fir'aun tu dia minta nasihat. Tengok, ya, ahli sihir dia minta nasihat. Tok Bobo tu semua dia minta nasihat. Tengok, datang tukang ramal dia, ahli sihir lah. Akan datang nanti lahir seorang budak lelaki yang akan menjatuhkan kerajaan kau. Betul kan? Betul. Fir'aun percaya tak? Percaya. Dan dulu ramalan-ramalannya tepat. Dapat mencuri berita-berita langit. Kisah dulu.
Ya Masya Allah, tepat. Ya percaya, Firaun habis dibunuh. Ya, anak-anak Bani Israel yang lelaki. Tapi itulah Allah menakdirkan dia berbuat makar macam mana pun, akhirnya lahir dalam istananya. Sungguh satu tamparan yang KO se-KO-KO-nya. Bukan luar daripada itu. Jadi Firaun, dia kenal Nabi Musa AS tu sejak kecil sampai jadi besar, sampai jadi Rasul. Duduk dalam rumah tangganya. Disayangi, dimanjai oleh isterinya Asia. Ya, tu, ya, Imra'atu Firaun itu. Dan Asia itu radhiyallahu anha menjadi orang yang pertama, ya, untuk beriman di samping ada wanita lain, ya, di kalangan Bani Israel, di kalangan kaum Firaun tu. Masya Allah. Di ibaratnya tidur di atas kemewahan dalam sebuah kerajaan yang terbesar terhebat di Mesir. Tapi itu tidak mengkasimakan dia. Dia beriman dengan Tuhannya Nabi Musa AS. Ahli sihir yang mewah dapat special reward kalau dapat kalahkan Nabi Musa AS. Ya, elit ni, golongan yang memiliki strata kedudukan tertinggi dalam masyarakat, ya, Fir'aun itu. Tapi bila melihat kebenaran, ya, Allah buka dengan ilmu, mereka mengetahui apa yang mereka amalkan selama ini adalah ilmu yang palsu. Mereka tahu tali itu sebenarnya tidak menjadi ular, hanya menyihir mata orang sahaja, tak berubah langsung secara hakikat. Tetap tali dia. Ya, hanya pandangan manusia terhipnosis nampak macam ular. Itu apa? Imajinasi atau ilusi. Tapi dia melihat tongkat Nabi Musa AS jadi ular sungguh. Ini bukannya sihir ini. Ini tentu daripada Rabb yang Maha Agung. Lalu beriman mereka. Ya. Fir'aun ancam mereka. Ya. Kalau tetap kamu akan dibunuh, bunuh-bunuhlah. Kami mengharapkan nikmatnya negeri akhirat. Kerana telah jelas iman. Itulah hebatnya orang bila datang iman, dunia there is no value at all. Tengok para sahabat Nabi SAW bagaimana. Betul kan? Dunia tiada nilai. Ketika tentera Islam, siapa namanya tu? Ruma'i bin Umair, masuk dalam istana Parsi. Ya, Parsi, kerajaan Parsi, Kisra buat apa? Parsi, Rustum, general dia. Buat istana cantik, nak mengagumkan, nak mengkasimakan ni panglima Islam ni. Pakai perberani, pakai duduk atas kemewahan. Dia masuk, tak ada turun apa, naik kuda, terus masuk saja. Sampai nak dihalang. Tapi aku datang, ya, dengan keberaniannya. Kami datang untuk membebaskan perhambaan sesama manusia, makhluk kepada perhambaan hanya kepada Allah Ta'ala. Sehingga dia letak tombak tu, dia robekkan tempat duduk Rustum dan yang berada sekitarnya. Bayangkan beraninya dia, luar biasa. Masuk ke tempat musuh, langsung menunjukkan tak terkasima langsung dengan kehebatan kekayaan kamu itu. Kalau secara bahasa kasarnya, secara orang cerdas, sebab kekayaan kamu nanti itu akan jatuh pada kami. Tapi bukan itu. Tujuan kami datang berperang bukan untuk meraih ini. Kalau nak meraih ini, kami minta pada Nabi, kami minta doa saja, tentu dapat. Betul kan? Sebab apa yang didoakan oleh Nabi SAW dimustajab kan? Tapi kami ingin membawa kamu kepada harta yang paling bernilai, yang tidak ada tandingannya, iaitu iman dan takwa. Nanti kamu akan masuk syurga seluas langit dan bumi, yang tiada tandingan dengan dunia dan seisinya. Hebat tadi. Sebab apa? Sebab mereka belajar ilmu yang bermanfaat. Tapi kalau kita tak belajar ilmu yang bermanfaat, ilmu syar'i, kita terkesima dengan ilmu dunia, itulah wirid dia. Dunia. Akhirnya mati, ya, menyesal. Farji'na na'mal salihah inna mukinun. It's too late already. Ya, ingat tu. Jadi ingat, hidup kita dunia hanya sebagai apa? Sebagai apa? Sebagai bekalan. Bekalan seperti orang musafir. Ya, bawa sikit saja. Ya, jangan terkasima, jangan tertipu. Buat pembekalan. Tengok Allah jadikan Covid ni, nak ingatkan kita kembali kepada Allah. Apa guna kamu harta banyak bagaimana? Kamu terpenjara, stres tak? Kalau tidak ada iman, tak ada iman, stres, betul kan? Tapi orang yang beriman, Masya Allah, Allah bagi masa yang banyak, dia tak bergerak ke mana, terpenjara. Jasad saja terpenjara, tapi jiwanya lapang, tenang, bebas, merdeka. Banyak dia boleh atur waktunya untuk melakukan ketaatan pada Allah dengan mempelbagaikan amalan-amalan. Dan masa ini yang terbaik untuk dia, dia mula sedikit demi sedikit mempelajari tentang sunnah-sunnah Nabi SAW yang selama ini dia mengabaikannya. Dia belajar dosa agama, belajar hadis, belajar Quran, tapi betapa banyaknya rupa-rupanya yang dia tak tahu tentang sunnah Nabi SAW. Keluar rumah pun dia tak tahu kaki kiri atau kanan. Tak pernah dia baca doa apa keluar rumah, masuk pejabat, dalam perjalanan naik bukit pun dia tak tahu doa apa. Padahal lulusannya apa? Syariah.
usuluddin, ya, sunnah lagi, jurusan hadis lagi. Tapi tak tahu dia benda-benda begitu. Masya Allah, miskin. Ajib. Nampak tak? Sebab apa? Sebab dia tak berjalan di atas ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat adalah ilmu qala Allah wa qala Rasul. Kemudian dia diamalkan. Dia di antara ilmu yang paling banyak terabaikan di samping yang wajib adalah ilmu yang berkaitan dengan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuba kita bagi satu contoh. Betapa ramainya orang yang memiliki kemampuan, dia tidak memiliki cita-cita untuk berkorban. Dekat dah ni korban 10 hari lagi, ya. Dan kalau disampaikan padanya, dia memahami bahawa korban itu kerja orang tua-tua, kerja ahli masjid. Itu mereka berkorban. Tak ada langsung gerakan di hatinya untuk berkorban. Padahal dia mampu, sangat mampu. Sebagaimana yang pernah kita sebut, orang yang cerdas, dia pandai mengatur waktu. Dia letakkan komitmen simpan sebulan RM50 pada bulan Muharram sampai bulan Zulqa'dah, dah cukup dah satu bahagian. Ya. Kalau dia tak mampu simpan RM50, barangkali RM30 sebulan. 30 kali 11 tak 300 lebih. Cukupkan jadi 400. Tak mampu untuk berbuka. Tak mampu berkorban di Malaysia. Pergi ke tempat-tempat orang miskin. Sebab itu yang kita mampu. Ya, apatahlah Covid ni. Ramainya orang miskin. Dia nak berbanding negara kita ni masih kaya. Ya, bayangkan negara yang ditimpa Covid seperti umat Islam di Myanmar, umat Islam Rohingya, Bangladesh, lagi sulit. Maka kita pun yang mampu itulah. Sekurang-kurangnya memanglah aulanya kita berkorban di tempat kita. Tetapi dalam keadaan kita tak mampu, ada tempat yang memungkinkan untuk kita mampu. Walaupun kurang keutamaannya, tapi tetap kita dapat melepaskan diri dalam menghidupkan sunnah Nabi SAW yang sangat agung, iaitu berkorban. Nampak tak? Sepatutnya semua kita berkorban. Satu keluarga, ketua keluarga korban, maka mewakili satu keluarga je. Tak mampu, yang mahal tadi 200, 300, banyak. Ya, banyak. Ya, yayasan buat, NGO buat, Yayasan Busra buat. Ya, pilih yang paling kita mampu. Ya, tak mampu juga ke Yayasan Busra, cari tempat tadi di luar negara 300, 400. Kalau di Cambodia itu murah, 300 dapat. Kurang-kurangnya kita berkorban. Tapi nanti kita ada cita-cita, satu hari nanti aku nak berkorban di tanah air aku sendiri. Tahun ketiga tahun depan, simpan sikit-sikit. Boleh tak? Boleh. Ya, kecuali kita miskin sangat. Itu lain. Ni kita berkemampuan, kerja ada, gaji ada. Ya, kalau urusan dunia kita boleh bagi komitmen, takkanlah sekali-kali, setahun sekali sahaja tak boleh bagi komitmen. Ya Allah, itu penting kan baru bermanfaat ni. Sunnah Nabi SAW banyak. Kita tahu nanti, ya, pada 1 sampai 10, sekurang-kurangnya satu hari, ya, berusaha untuk kita berpuasa, iaitu puasa pada hari Arafah, sebagaimana yang telah kita kuliahkan pada malam tadi. Ini semua kita tahu, cuma nak ulang kaji. Dan bagi orang yang memiliki kekuatan, semangat, kesungguhan, esok dia dah mula berpuasa pada 1 Zulhijjah. Ya, ajak semua ahli keluarga berpuasa. Kalau anak-anak tak larat, tak apa, half day buka puasa. At least dia bersama meraihkan hari-hari pada bulan Zulhijjah yang penuh dengan keberkahan. Sehingga kita telah sebut hari-hari yang terbaik untuk kita melakukan amal ibadah, iaitu pada 10 awal Zulhijjah. Terhimpun padanya seluruh amal-amal. Masya Allah. Memperbanyakkan sedekah, memperbanyakkan takbir. Jangan sia-siakan waktu. Khusus 10 hari yang awal ini. Jangan sia-siakan, jangan serupa saja seperti hari-hari sebelumnya. Mesti tukar, resetting. Ya, our action, our activities. Jangan habiskan masa, sia-siakan. Banyak baca Quran. Ya, target baca Quran. Tu. Target, ya, untuk melakukan amal kebaikan, bersedekah. Mulai hari besok, sedekah. Ya, paling senang apa? Bawa duit RM10 pergi tabung masjid, masuk situ. Kalau tak jumpa orang, atau buat masak makanan. Tambah pula orang nak berbuka puasa. Hantar ke rumah-rumah. Ya, sama ada dia puasa atau tidak itu urusan lain, tapi niat untuk itu. Masya Allah, banyaknya jalan kebaikan. Baik, kita habiskan dulu bahagian D ni. Imam Mujahid bin Jabir radhiyallahu anhu yang meninggal pada tahun 104 Hijrah, ini para salaf ni, berkata, orang-orang yang faqih adalah orang yang takut kepada Allah Ta'ala meskipun ilmunya sedikit. Buah daripada ilmu yang bermanfaat adalah menatijahkan faqih dan iaitu takut.
Takut pada siapa? Takut pada Allah. Dan orang yang bodoh adalah orang yang berbuat durhaka kepada Allah Ta'ala meskipun ilmunya banyak. Banyak alim. Dia macam-macam gelar dia. Kalau zaman muda ni. Betul kan? Macam-macam. Spesialis dia. Dia pakar bahagian akidah, pakar bahagian usuluddin, pakar bahagian tafsir. Ya, tapi kalau tidak ada takut pada Allah, mulutnya laser, jahat, suka menghina orang, mengata orang, mengutuk orang, menuduh orang. Ya, apa kefaedahnya? Bahkan dosa dia lebih besar. Ini bencana bagi orang yang alim ni. Salah satu jurusan yang syaitan masuk adalah apa? Iaitu rasa hebat. Tak boleh dia tercabar oleh orang lain. Rasa dia yang betul. Ya, kalau memang betul tak ada masalah. Ni dia rasa betul tapi rupanya salah dia. Kemudian ditegur, tak nak dengar nasihat. Ni bencana, kena talbis iblis. Ya. Jadi hendaklah orang-orang yang khususnya menuntut ilmu, mengajarkan ilmu, hendaklah sentiasa membaca kitab talbis iblis. Dan tentunya hadis-hadis Nabi SAW yang peringatkan orang-orang yang berilmu. Ya, perkataan beliau rahimahullah menunjukkan bahawa ada orang yang menuntut ilmu dan mengajarkannya, namun ilmu tersebut tidak bermanfaat bagi orang tersebut kerana tidak membawanya kepada ketaatan pada Allah. Belajar agama hanya tujuan untuk apa? Dapat ijazah, untuk lulus, cemerlang, best student, gold medal, hadiah dekan. Tapi ilmu tak hidup. Dia nombor satu boleh buat maksiat. Dia perangai dia macam orang tak belajar agama. Nampak tak? Tu ingat tu. Ya ayyuhalladzina amanu lima taqulu ma la taf'alun. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Surah Al-Jumu'ah, surah As-Saff ayat 2. Begitu juga hadis yang menjelaskan tentang akibat. Akibat apa? Akibat yang membinasakan, merugikan. Salah satu daripada 3 orang yang dihumbankan ke dalam neraka dalam keadaan wajahnya diseret, mendapat kemurkaan Allah Ta'ala yang maha dahsyat. Iaitu salah satunya orang alim, orang ada ilmu. Ya, mengajar untuk cari populariti, dipuji, disebut-sebut namanya, hebat, alim, warak, faqih. Tapi rupa-rupanya dia buat semuanya bukan kerana Allah nak menunjuk-nunjuk. Riak. Maka kemana perginya? Ya, dihumbankan ke dalam neraka. Ini semuanya perkara-perkara yang wajib dimiliki, dikhawatiri. Sebab itu para ulama kita mengajar awal kepada menuntut ilmu adalah tentang kitab yang berkaitan dengan adab. Dikarang banyak kitab adab menuntut ilmu. Ya, orang yang menuntut ilmu dan orang yang mengajarkan ilmu. Dua-dua ni. Ya, pintu pertama supaya berjalan sesuai dengan aturan, ajaran dan hukum Allah Ta'ala. Al-Imam Ibn Rajab rahimahullah berkata, ilmu yang paling utama adalah ilmu tafsir Quran. Ya, sebab itu kita sering ulang, di rumah kita hendaklah ada kitab tafsir Al-Quran. Kalau kita tak pandai bahasa Arab, kitab terjemahan banyak. Ni yang otentik, jangan beli yang tak otentik pula. 1, kitab terjemahan tafsir Ibnu Katsir. Kitab Al-Aisar, terjemahan ada, iaitu Abu Bakar Jabir Al-Jazairi rahimahullah. Ya. Kemudian kitab Al-Aisar, bukan itu Al-Aisar tadi. Kitab apa? Muyassar, ringkas 2 jilid, 100 lebih saja. Murah lagi pada kasut kita. Ya. Kemudian kitab yang tulis oleh Tafsir As-Sa'di, semua terjemahan tapi bahasa Indonesia, boleh faham. Ya. Ini di antara kitab-kitab yang otentik, yang mutabar. Baca tak ada keraguan. Ya, masya-Allah. Jangan dibeli kitab tafsir yang pelbagai Israiliyat macam-macam cerita situ. Ya, kena berhati-hati sebab ada kitab-kitab yang kena teliti dan berhati-hati. Contoh. Ya, kita contoh. Ya, dengan tidak menafikan jasa ya para ustaz, para ulama yang mengarang kitab ini. Tapi di sana sini tentu ada beberapa perkara yang perlu dijauhi. Bagi orang yang pertama yang tidak memiliki asas, ya hendaklah mereka mula-mula membeli tafsir yang memang dah otentik, yang selamat dia. Sedikit kesalahan. Ya, seperti tafsir Ibnu Katsir tadi, sebab tafsir bil maksur. Contoh, tafsir di radio. Ya, yang ditulis oleh Al-Ustaz As-Sun Haji. Kitab tu. Ya, dulu dia tafsirkan di radio, salah seorang ustaz ulama daripada Indonesia. Dulu saya memiliki macam ni, masya-Allah. Tapi rupanya banyak di situ ada perkara yang perlu berhati-hati. Ada yang tidak sandaran, ya berdasarkan hadis dhaif. Ya, barangkali ada masuk tafsir Israiliyat. Jadi bagi orang awam yang tidak memiliki penapis, maka ditinggalkan dulu kitab. Ya, tapi bagi orang yang mengkaji, yang memiliki kemampuan, maka dia buat itu untuk mengingatkan ya kepada umat, di sini ada perlu pembetulan. Di sini muafakah. Tapi bagi orang awam itu berbahaya. Maka dia kena pastikan kitab tafsir yang dia jadikan rujukan itu adalah
kitab tafsir yang otentik, yang mutabar, yang mana para ulama telah menyebutkannya. Ya, sebut saja seperti kitab tafsir At-Tabari, tafsir Al-Qurtubi, ya, tafsir Ibnu Katsir lah, senang. Di rumah kita senang ada tafsir itu, senang. InsyaAllah. Ya, dan tafsir 2-3 yang telah disebutkan tadi. Baik. Jadi, penjelasan makna hadis-hadis Nabi SAW dan perbahasan tentang masalah halal dan haram yang diriwayatkan daripada para sahabat, tabi'in, tabi'in, dan para imam terkemuka yang mengikuti jejak mereka. Al-Imam Al-Zawi rahimahullah yang meninggal pada tahun 150 Hijrah berkata, ya, al-ilmu ma jaa an ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ma lam yaji wa man lam yaji an wahidin minhum falaysa bi ilm. Ilmu itu adalah apa yang dibawa daripada para sahabat Nabi Muhammad SAW. Adapun yang datang dari selain mereka bukanlah ilmu. Ya, jadi apa dia? Ilmu yang tepat, ilmu yang selamat adalah ilmu daripada qala sahabat. Sebab mereka mendapat daripada qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tentunya ilmu itu apa dia? Ilmu hadis. Sebab tu qala an Umar an Abu Hafs Umar radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin nawa ila fil hadis. Ya. An Irbat an Abu Najih Irbat bin Sariyah radhiyallahu an. Terus wa'azwana dan sebagainya. Ya. Dan bagai-bagai. Ini semuanya adalah, ya, ilmu yang hendaklah kita berusaha untuk meraihnya, kemudian dikembangkan oleh para ulama. Jadi, ya, inilah dia kesimpulan-kesimpulan penting pada bahagian D, iaitu yang berkaitan dengan pengertian ilmu yang bermanfaat. Jadi, dan hendaklah kita mengetahui keutamaan ilmu itu. Ya, jangan kita disibukkan dengan ilmu yang bukan utama. Ini penting. Dia pergi baca buku sejarah, jadi bahan utama dia. Baca dulu ilmu yang paling utama apa? Yang berkaitan dengan fardu ain. Fardu ain dulu. Ya. Belajar akidah dulu. Belajar fardu ain. Fiqh taharah. Dia kena tahu air. Oh, ni air jenis-jenis air. Ya, ni air apa? Mutlak. Air apa lagi? Embun. Bukan air embun, tu air jenis-jenis air. Tu najis. Tu jenis-jenis air. Kan air ada macam-macam jenis. Air mutlak, air suci lagi menyucikan. Ada air suci yang tidak menyucikan. Air mutanajis. Kalau di sisi mazhab Syafi'i ada satu air mustakmal. Kita kena belajar semua tu, wajib tahu. Tadi jenis-jenis air. Ya. Itu jenis-jenis air mutlak. Ni air apa ni? Air yang suci tapi tak menyucikan. Tu saya boleh minum. Bismillah. Asalnya apa? Sky juice. Air sky juice sebelum masuk teh ni dia panggil air apa? Air suci lagi menyucikan. Itu air mutlak. Sky juice. Itu asal air tu mana? Air sky juice tadi tu. Macam-macam. Air hujan, air embun, air ais, air perigi, air laut, air sungai, air tasik. Air perigi. Air mata air. Air mata air ni? Ni tak. Ni air mata air tak. Tak boleh digunakan untuk bersuci walaupun satu baldi keluar. Air mata air daripada bumi. Ni air mata air tu kan? Mata air. Air mata. Jadi nak membezakan mata air dengan air mata. Masya Allah, bijak tak orang tu. Dia tak kata mata air, daripada mata dan air keluar betul kan? Dia panggil air mata. Maka automatik dia bukan. Dia air suci tak? Mata air suci tak? Air mata? Tak. Suci. Bukan najis. Mata air. Air mata air. Air mata. Suci. Tapi boleh menyucikan tak? Boleh digunakan untuk berwuduk? Tak boleh. Boleh digunakan untuk minum? Boleh, sebab dia suci. Siapa tak minum air mata? Kalau dah duduk di tengah laut, air masin, tiba-tiba kita menangis keluar air mata, tampung dia, nanti kita minum. Minum air masin, nak mati. Lagi minum lagi dah. Aduh. Masya Allah. Tu kan penting ada ilmu. Kalau tak ada ilmu, kan berbahaya. Baik, cukup sangat tu. Mudah-mudahan ia bermanfaat. InsyaAllah banyak umur. Ya, kita sambung nanti. Ya, hari Isnin insyaAllah. Esok subuh kita akan sambung tentang persiapan kita, iaitu hal yang berkaitan dengan bulan Zulhijjah, iaitu tentang salah satu ibadat yang sangat besar, iaitu ibadah kurban. Ya, insyaAllah. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya milik Allah. Kita bersyukur di atas nikmat Allah yang sangat agung. Allah menggerakkan hati kita untuk kita mengambil faedah, mempelajari kitab yang sangat besar faedahnya, memperdekatkan kita, mengakrabkan kita dengan sunnah Nabi SAW yang disusun oleh Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas hafizahullah taala.
Mudah-mudahan nanti di negeri akhirat kita akan dapat bertemu, dapat bersama dengan pengarang, dapat bersama dengan Nabi SAW di dalam syurga Firdaus, ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.